Assalamualaikum guys, apa kabar semua? So, bertemu lagi. So, begini aku dalam pukul 11 tengah hari aku. So, hari ni hari Ahad kan? Raya Cina. So, ada grup ajak aku pergi Taman Negara kan? Dekat Jerantuk tu. So aku just follow the flow ni, nak jumpa dia orang dekat Caltech depan sempang Taman Negara tu lah. Ke sempang Taman Negara, sempang Kuala Tahan, Taman Negara dalam lagi. So aku mahu ke Jerantut, aku seorang. Apa khabar guys? Aku harap korang sihat. Sihat-sihat naknya, insyaAllah, amin. Alright guys, apa-apa hal kita jumpa dekat dekat Caltech. Alright guys, see ya. So guys, aku dah jumpa dengan dorang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 biji. 2 cafe racer, way suku dengan LC 3R15. Oh tu GPX 200 kalau tak silap. Tu Bentley Kiwi 152. Lawa tu. Dua-dua style. Ni daripada geng Temeloh. So, kita orang akan startkan perjalanan daripada West ya. Sempang luar ni. Taman Negara Kuala Tahan, 58 km masuk ke dalam. Said that you moved on. Where did I go wrong? I tried to make you stay, but I guess my love wasn't enough. Was it me or was it you love? 'Cause I'm dying to know. Was it real or just pretend? Tell me why do you wanna end? Was he really just a friend? No sign of you at all. Just pictures on these walls, reminding me of how you flew away all. Was it real or just pretend? Tell me why do you wanna end? Was he really just a friend? 'Cause it's playing in my head, every word that you said, I ain't worked it out yet. So why do you wanna end? Was it real or just pretend? That our love was in decline, I would have begged you not to go. I would have given even more. My heart is breaking up inside. Can't believe our love has died. Guess it's out of my control. Why do you wanna end? Was it real or just pretend? Tell me why do you wanna end? Is he really just your friend? 'Cause it's playing in my head, every word that you said, I ain't worked it out yet. So why do you wanna end? Was it real or just pretend? At this moment that he knew
He fucked up. Pasang kamera. Lepas tu galak sangat. Sikit je rasanya. Tak angkat. Tak angkat. Tak angkat. Tak apa lah. Yang lipat tu. Silap kot tadi. Laju sangat. Tadi rapat belakang kau. Pasang ni dulu. Lepas tu dah galak laju. Serap. Kejut ni. Tak pasang dia balas. Balas kita pula. Aduh.
jatuh. Jatuh? Hmm. Oh. Oh. Betul okey ke? Betul okey. Ya. Sudah, betul aku pelik oh tengok. Aku pasang kamera. Ha. Lepas tu nak kejar. Lepas tu corner tu dia lipat dua kali. Dia jatuh. Risau ke tengok? Ya, bandar je. Tak ada lah. Motor jatuh saya gitu lah. Ke mana? Ini ya. Itu biar lu. Tak payah nanti patah. Awak buka dah, kena buka tu. Yeah. Awak pernah pergi jalan ni? Pernah. Itu macam mana boleh terbabas ya? Terbatas saya tak bagi buat laju. Dia nak pasang kamera, lepas tu corner tak habis. Corner dua kali tu kan, yang corner kuat tu. Oh, yang panjang. Yalah, dah kali kunci dulu. Dah kena tu. Lepas tu, ni. Satu, dua, tu je rasanya. Ni? Hmm. Okey. Dia kena jatuh ah, terbalik tu. Atas jalan raya ke atas tanah merah? Atas tanah. Tanah ni. Kalau atas tu. Ya be. Pegang handle tak nak bagi balas. Gerang apa pegang. Rakam tu tengah rakam. Oh, tengah rakam. Adik kamu jari. Aduh. Puji tengah rakam. Masuk video. Minum dekat sempang tu lah. Sempang kalau tak. Tapi elak lagi motor nak bawa kan. Boleh. Itu je kan pergi kedai pomen kan. Suruh dia ketuk. Oh, dia bengkok ni. Dia masuk. Dia masuk dah. Masuk. Dia bengkok. Tak apa tu boleh buat sendiri tu. Ayah kat kedai. Kau set kalau boleh buat. Okay. Boleh. Nak guna nyepang ah. Eh. Motor ni letak atas ni. Oh, ingat RNC nak begitu. Ini dia boleh buat. Ni ah. Ha. Sempak kalau tahan. Okay. Hey guys. Aku baru jatuh. Tak berapa banyak damage. Seperti yang korang nampak, ni ada habuk-habuk sikit kan. Aku jatuh saja, aku pegang handa ni supaya aku tak nak dia berbalas. Jatuh seret balas yang tu. Sebab kalau balas tu lagi banyak damage. Sebab belas ni kan ada exhaust apa semua kan. Lampu tinggi okey. Signal okey. On okey. So guys, aku dah sampai dekat tempat ni lah. Teman negara ni kan. Dia ada banyak gerai terapung. Motor parking kat sana. Cantik lah tempat ni. Aku dah lama tak pergi. So tadi aku jatuh. Luka sikit. Kaki luka sikit. Motor ada beberapa damage lah. Aku punya aku punya gear, besi gear tu bengkok. Aku punya clutch table bengkok sikit, dia naik kat atas sikit. Yang cover set calar, yang lain tak ada apa-apa lah. Signal aku pun getah dia tercabut sikit je. Sebab masa aku jatuh tadi aku pegang kat handle, aku tahan. Jadi tak banyak damage sangat lah. Kau tekan ni kena bahan ke? Ni peserta-peserta untuk hari ni. Oi. Ni Adam eh? Ada. R15. Wesley. Motor apa? Kiwi. Bentley Kiwi Cafe Racer. Ni Syarul. Ni abang apa nama? Nama apa? Syarul. Naik GPS Demon. Ha, 200. GPS Demon 200. Ni abang? Farhan.
besar apa berhal naik kuih suku. Ini akak ni naik RC. Cantik tempat ni. Boleh lah naik bot pergi seberang sana. Dulu aku pernah sampai sini tapi dah lama lah. Dia dah banyak upgrade kat sini. Lawa lawa. So guys, bateri pun dah sikit. Okay, video sampai ini je. Sama esok eh. Jangan lupa skrikat. Skrikat saya. Skrikat. Skriper saya. Ha? Hafiz by Haki. Jangan lupa dikit dia skriper. So, bateri pun tinggal 1 bar je. Aku dah sampai ni. Nanti kan aku balik kan. Ha? Tak, tak ada video dah kot. Tengok arusan ni. AFIF. AFIF. F. Ha. FIF Hafiz by HQI. So BAI HAQI. Itu yang datang motor tu.